Guys, welcome back to Jamet Berubah. Hari ini kita nak try toffee look. Ceklok lagi viral ni. Aku dapat ini. Gila macam tu. Aduh. Tak sabar aku nak makan first time tau. Tak makan. Aduh, sedap je. Aduh. Buka mentah. Buka mentah weh. Banyak. Buka lah. Wih, kan apa ni? Dah lah tunjuk. Alah dah. Gila. Tapi hanyalah dari jauh. Dia lajak mu weh. Kan ada ke atas. Ah, gila. Nak ajak mu tu. Tak. Beli mana tapi lu? Tak babi. Beli mana tapi lu? Umak dah dulu. Gila ya aduh. Tak Redmi. Okey. Oppo 3S. Toffee look. Kau baru beli. Kan tak lawak pun habis. Gimana? Bodoh kau ini. Ni Sini. Nak tak ke wedding tak ada tak lah bawa. Ni ada. Oh ni ada macam getak kita aku wedding. Tak kan? Nak ada babi. Serah aku. Tengok. Sikap hari lagi tikuk bodoh. Tadi kalau lepas aku agak aku saja je. Hari cuma lepas. Lah hendak ada alik belakang kita ya lain. Sikap apa? Sikap apa? Aku. Kemah lah. Gila bahaya. Kena kemah ke ni lu? Tak boleh ya. Kemah tak? Lu lah tu. Kena tu. Kena mau ni Mi? Ha? Kena mau? Tak boleh. Gini Mi. Sekam dah. Mi masih kat gini. Mi jaga kalau hendak belok. Mai tu. Aku tahu lah. Kalau nak kena gitu. Tak boleh ke lah. Tak kau lerak atas je. Jadi pun gini. Aku ni atas suka. Bingung nak suka. Mampu tu jalan nak suka. Dah. Nenek tudung. Dah Dia nak rakyat lah aku. Dah. Mana tu masuk? Kau bagi aku lihat motor. Jangan ikut. Siapa je nak lari? Aku cabut bola. Aku lihat motor. Mana motor ni masuk sini untuk masanya? Saya kajak Pak Tonggek dah kali sini. Dia dek habis Pak duduk. Gila je bukrah kali. Kau kena tutup. Dah. Guys, so untuk lecture 10/10 tak gila. Duduk. Itu baru. Okay guys. Guys, ni wildan guys. Pasal lah. Okay guys. Kalau kan ada kamu. Jadi kita dah siap dah ni. Okay, bye. Ayolah betul.